Ya, begitu juga ulama menyebut bahawa sabar, sabar ni ada 3 hal, ada 3 hal. Yang pertama, sabar dalam melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah Taala. Ya, manusia yang sabar dan redha, dia terus berpanjangan. Dia punya sabar itu, sabar yang pertama yang perlu ada dalam hidup seorang hamba adalah sabar di dalam mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah suruh salat 5 waktu, dia salat 5 waktu. Alhamdulillah bagi kami orang lelaki, pintu masjid dah buka PKPP. Tapi sayang, pintu hati ramai yang belum buka. Jadi rugilah, sangat-sangat rugi. Sebab tu manusia ni dia perlu yang pertama sabar dalam melakukan ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini perlu ada sabar. Sampai bila nak sabar dalam buat kebaikan dan ibadah? Sampai ujung hayat, sampai mati. Kita perlu solat 5 waktu sampai bila? Sampai bila-bila, hatta sihat maupun sakit. Selagi otak kita dapat kawal tubuh badan kita, maka solat tidak boleh ditinggalkan, melainkan boleh dipermudahkan dengan salat jamak dan qasar. Boleh dipermudahkan. Umpamanya katalah orang tu sakit lumpuh, sakit lumpuh yang dia tak ada langsung kekuatan, melainkan ada bantuan sikit daripada anaknya, maka baginya dibenarkan oleh salat jamak. Salat jamak, jangan qasar, salat jamak di dalam rumahnya atas katil itu. Masuk salat zuhur 4 rakaat zuhur dan tambah 4 rakaat asar, jamak takdim salat asar. Dia tak boleh qasar lah, dia tak boleh pendekkan, tapi dia boleh jamak, dia boleh satukan. Jadi kita dalam ibadah sangat mudah. So kita sabar. Solat sampai bila? Sampai mati, sabar. Puasa Ramadan sampai bila? Setiap tahun sebulan kena puasa Ramadan. Orang perempuan tutup aurat sampai bila? Tutup aurat sampai akhir hayatnya. Sampai akhir hayatnya. Sebab itu ulama-ulama fiqh menyebut, ulama-ulama tasawuf juga menyebut bahawa kalau kita nak berubah, belajar solat. Apa yang ada di dalam solat, bawakan pergi keluar solat. InsyaAllah kita berjaya. Apa yang ada di dalam solat. Sebelum solat kita kena suci. Sebelum solat kita kena tutup aurat. Kemudian masuk dalam solat kita membesarkan Allah. Pergi kat luar pun macam tu juga. Kita bersuci, kita tutup aurat kan. Di luar solat pun kita besarkan Allah. Dalam solat kita santun, kita tertib dan beradab. Begitu juga di luar solat kita santun, tertib dan beradab. Dalam solat kita duduk rapat-rapat solat jemaah, maka di luar juga kita bersilaturahim, rapat-rapat dengan teman-teman dan sebagainya. Jadi ulama kata sabar yang pertama adalah sabar dalam menunaikan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, sabar yang kedua yang disebut adalah sabar dalam meninggalkan dosa. Sabar dalam meninggalkan kemaksiatan. Sabar dalam meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Pastikan kita bersabar. Jangan nak buat benda maksiat. Sabar sampai bila? Sampai akhir hayat kita. Dia kena sabar. Itu 2 kesabaran. Sabar dalam melakukan ibadah, sabar dalam meninggalkan dosa. Dan yang ketiga adalah sabar di dalam menempuh ujian dan musibah yang telah ditakdirkan kepada kita. Ni yang dalam bab yang kita baca hari inilah. Ada kemungkinan kita didatangi penyakit. Ada yang kencing manis, ada yang darah tinggi, ada yang sakit jantung, ada yang sakit lutut, ada yang kanser, ada yang macam-macam lah buah pinggang dan sebagainya. Maka itu termasuk dalam sabar yang ketiga, iaitu sabar ketika menempuh dan berhadapan dengan ujian dan musibah yang telah ditakdirkan kepada kita. Ini sabar yang perlu ada dalam kehidupan kita. Baik, kita pergi ke nombor 2. Nombor 1 selesai. Nombor 1, sabar itu tanda orang beriman. Cara orang yang sabar paling jelas apabila terjadi padanya musibah.
apabila terjadi padanya sesuatu benda yang dia tak suka, maka tanda yang pertama kesabarannya adalah dia menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami ni hak milik Allah dan kepada Allah jugalah kami akan dikembalikan. Maka ini penting ni, sifat orang yang macam ni sifat dia yang sabar. Masuk dalam bab yang kedua, juga seperti mana yang diterangkan dalam hadis Musnad Imam Ahmad 3528, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tidaklah seseorang mengalami kesedihan dan tidak pula duka cita, lalu dia mengucapkan, ya Allah, sesungguhnya aku adalah hamba-Mu, aku adalah anak hamba-Mu dan anak hamba wanitamu, ubun-ubunku berada di tangan-Mu, hukum-Mu berlaku padaku dan ketetapan-Mu adalah adil. Aku memohon kepadamu dengan segenap nama-Mu, atau yang engkau namai dirimu dengannya, atau yang engkau ajarkan kepada salah seorang daripada makhluk-Mu, atau engkau turunkan di dalam kitab-Mu, atau yang engkau simpan dalam ilmu ghaib di sisi-Mu, agar engkau menjadikan Al-Quran sebagai penyejuk hatiku dan cahaya dadaku, serta penawar kesedihanku dan pelenyap dukaku. Ada di dalam hadis Musnad Imam Ahmad. Siapa yang baru sampai? Jamaah Alang Jaman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Nabi SAW menyebut bahawa orang yang beriman ni apabila datang kepadanya satu-satu musibah, dia mengatakan bahawa tidaklah seseorang mengalami duka cita. Dia kata, ya Allah, sesungguhnya aku ni hamba-Mu. Dia mengeluh, tapi mengeluh kepada Allah Ta'ala. Dia mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia mengadu bahawa ubun-ubun dia di tangan Allah Ta'ala. Dia mengadu bahawa hukum hakam semua di tangan Allah Ta'ala. Maka apa yang dia pohon? Dalam hadis menyebut bahawa aku memohon kepadamu dengan segenap nama-Mu. Kita belajar nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala ada 99 nama. Bermula daripada yang kita duk baca nas. Aluka ya man huwallahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim al-malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar ila al-akhir al-ayah. Jadi kita ni disunnah ketika berdoa, apabila kita berada dalam keadaan resah gelisah, apabila kita berada dalam ujian, apabila dalam keadaan musibah dan sebagainya, kita mohon, ya Allah, aku memohon kepadamu atas kemuliaan segenap nama-Mu, Al-Asma'ul Husna. Atau apa yang Engkau telah ajar salah seorang daripada makhluk-Mu dan Engkau turunkan melalui kitab-Mu. Jadi mana kita berdoa melalui asma Allah ataupun melalui penyebutan terhadap nama Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pembawa utusan Allah, ataupun kita menjadikan Al-Quran itu sebagai syifa. Al-Quran itu sebagai syifa. Saya selalu sebut bila kita berjumpa di Masjid Al-Mu'minun USJ 2, kita akan sebut ayat Al-Quran, wa nunazzilu minal Quran huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Dalam surah Al-Isra, surah ke-17 ayat ke-82. Sesungguhnya Al-Quran kami turunkan itu jadi apa? Huwa syifa, sebagai rawatan, sebagai penyembuh, sebagai obat. Wa rahmah, dan rahmat serta kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita selalu ulang bahawa ada orang sakit kemudian dia sembuh tapi dia lupa pada Allah Ta'ala. Kenapa? Sembuhnya itu bukan sembuh dalam rahmat Allah. Ada orang sakit kemudian dia sembuh, wa rahmah, syifa wa rahmah, sembuh dengan rahmat. Maka dia bila dia sembuh, dia semakin dekat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka sebagai orang yang sabar, dia kena selalu minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya Allah, atas kebesaran nama-Mu,
atas kemuliaan yang telah kau beri pada nabimu, ya, atas barakah yang ada dalam Al-Quranmu. Aku mohon kepadamu ya Allah, minta apa yang kita nak minta, mintalah sebagai semua ini menjadi satu hidayah dan petunjuk, ya, di dalam kehidupan kita, menjadikan kita dalam kalangan hamba Allah yang sentiasa dalam keadaan yang bila menerima musibah, dia menganggap musibah itu sebagai satu jalan positif dan kasih daripada Allah Subhanahu wa taala. Ina Aziz, waalaikumsalam, Pasir Gudang clear. Assalamualaikum Ustaz Nur Zakiyah. Okey, kita stop sekejap dan kita tengok soalan daripada Nur Zakiyah. Ketika kita menghadiri, kita menziarahi kubur, kita digalakkan membaca Yasin. Bacaannya secara sendiri atau secara jemaah lebih baik? Baik. Nur Zakiyah, mungkin Nur Zakiyah terlepas beberapa kuliah saya katakan bahawa tidak disunnahkan kita membaca Yasin ketika menziarahi kubur. Tidak ada petunjuk dan sunnah daripada Nabi SAW untuk baca Yasin di atas kubur. Ya. Sunnah adalah ziarah kubur. Yang pertama, beri salam. Ya. Ini kalau ikut bab ni tak termasuk bab hari ni, tapi sebab soalan ada kita jawab. Ya. Sunnahnya adalah ziarah kubur untuk mengingatkan kita mati. Okay. Bila sampai ke tanah perkuburan, sunnahnya adalah memberi salam. Ya, memberi salam. Paling pendek, pandang kepada tanah perkuburan dan niat di hati, lalu sebut Assalamualaikum. Beri salam kepada ahli kubur. Okey, baik. Kemudian yang ketiga, kita mengambil pengajaran daripada kematian yang kita pergi ziarah. Yang keempat, kita boleh berdoa dengan doa-doa mudah. Seperti mana doa Nabi, ya Allah, ampunilah dosa si mati ini dan ampunilah dosa kami jua. Nabi ulang sebanyak 3 kali. Jadi tidak ada sunnah Nabi membaca Yasin ketika menziarahi kubur. Bukan kita menghalang membaca Yasin. Tapi kalau nak baca Yasin, nak baca Al-Quran, maka di rumah adalah lebih kena pada tempatnya. Ya, di rumah baca Quran dan niat di hati, ya Allah, andai ada kebaikan daripada bacaan Yasin ini, maka sampaikanlah kepada arwah si mati dan sebutlah siapa sahaja. Ya, insya-Allah. Baik. Kamsiah, Kak Kam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rokiah Ali, Kota Singa, Allahu Rabbi. Clear Ustaz, Alhamdulillah. Zamri Lazim, okey, sedang menonton. Baik. Jadi, siapa yang boleh menghilangkan kegelisahan kita, berantakan dalam jiwa kita ini, kecuali Allah akan menghilangkan kesedihan dan kedukaan serta menggantikannya jalan keluar. Jadi manusia apabila dia dalam hadis ni, riwayat Imam Ahmad ini, Nabi mengajar kita apabila berhadapan dengan musibah, dengan kesakitan, dengan apa sahaja, PKP, PKPB, apa sahajalah yang datang, maka angkat tangan dan mohon kepada Allah Ta'ala. Mengadu kepada Allah Ta'ala, dan aduan itu akan sampai kepada Allah. Dan siapa? Nabi menjanjikan bahawa Allah akan menghilangkan kesedihan dan kedukaan kepada orang yang tu, dan seterusnya menggantikan jalan keluar bagi kita. Jadi orang yang berada dalam keadaan sakit contohnya, ya, sebab kita baca kitab penyakit ni, so kita cerita tentang sakit. Jadi macam mana nak jaga? Maka kita sepatutnya, yang pertama tadi, kita perlu ada sifat sabar dan redha. Ya, yang nombor 1 tadi tu, bila Allah cerita alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang-orang yang tanda mereka beriman itu, apabila datang musibah,
Maka mereka sabar dan mereka redha. Mereka kata apa? Kami adalah hak milik Allah, terpulanglah kepada Allah Ta'ala, dan kami bakal akan dikembalikan kepada Allah Ta'ala. Itu perkara pertama, sifat sabar dan redha. Yang kedua, bagaimana kita nak sabar dan redha untuk berhadapan dengan penyakit, dengan musibah ini? Yang kedua tadi, supaya kita terus memohon bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tujuan kita mengaji kitab terapi Al-Quran dan As-Sunnah, yakni apabila kita sakit, maka kita pertama sabar dulu. Bila kata tiba-tiba kita demam, apa yang kita perlu buat bila datang demam? Mulut kita kena sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu satu. Yang kedua, selepas tu kena usahalah. Apa usahanya? Doa. Baca doa. Azhibil ba'sa rabban nas washfi anta syafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Okay? Ataupun a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Ataupun baca bismillah, ambil air macam ni, baca bismillah, lalu sapu di tempat yang sakit dan minum, dan kemudian terus lagi, tak boleh berhenti di situ. Belilah obat, carilah rawatan, buatlah rawatan dan sebagainya. Ya, maka ini perkara yang kedua. Pertama, sifat perlu sabar, perlu redha. Ya, dan sifat kedua adalah jangan berhenti untuk memohon keampunan, memohon bantuan daripada Allah Taala. Baik.